Waalaikumsalam <tik> Sorry eh cikgu dah <dati> tak sihat ni <tik> Baik Baik Kata tugas. Kata tugas ni dia ada banyak tau. Ada ha, banyak eh. Ha, contohnya. Kata sendi nama. Okay. Kata hubung. Kata bantu. Kata pangkal ayat. Kata adverba. Kata seru. Kata tanya. Ah ha, itu semua kata tugas. Okay. So, kata tugas pertama yang kita akan belajar hari ni ialah kata hubung eh. Kata hubung. Okay. jom tengok. Kata hubung gabungan. Ha, kata hubung gabungan eh. Ada banyak eh. Contohnya dan. Lalu malahan atau serta kemudian tetapi sambil itu ialah kata hubung gabungan okey yang kedua kata hubung pancangan kata hubung pancangan kata hubung pancangan ni ada dua eh satu pancangan relatif satu lagi ialah pancangan komplement. Baik, pancangan relatif ni satu saja, yang. Ah, ha, okey eh. Pancangan komplement ada dua. Bahawa dengan un untuk. Faham eh? Okey, ha senang aje. Kata hubung pancangan relatif ada satu saja yang kata hubung pancangan komplement ada dua saja bahawa untuk tetapi kata hubung gabungan ni dia ada banyak tau ada banyak ah ha, kalau aku kan nak senarai kat nak senaraikan kat sini banyak tapi tak tak cukup space okey yang kedua ialah yang kedua pula yang ketiga ialah kata hubung pancangan keterangan ah ha, depa ada banyak sebenarnya kerana, agar, meskipun, kalau, sekiranya, hingga, semoga, dan sebagainya. Okay. Baik. Okay untuk kata hubung takat ni ada tak apa-apa soalan nak tanya? Ada tak?

Pahangahuan Bagus-bagus Okay kalau tak faham tanya je Jangan risau so. eh, Sebab uh, Kata hubung ni Kita kena hafal sebenarnya Kita kena hafal Okay Baik eh Baik Kalau faham Jom buat ayat Boleh sekarang ni cikgu nak kamu buat ayat kata hubung gabungan. Buat satu ayat. Boleh? Buat dekat ni lah. Pelik-pelik-pelik. Ya, eh? Kalau boleh. Ha? Ah, kalau dengan cik boleh. Ah Dengan boleh. Dengan pun kata hubung juga. Dengan ada dua fungsi tau. Dengan yang pertama kata seri nama. Dengan yang kedua lah kata hubung. Ada dua fungsi. Sama macam untuk. Untuk juga fungsi supaya kata hubung dan kata sendiri nama. Cikgu tunjuk. Okey dah, sekarang cikgu nak kamu buat satu ayat dulu. Guna kata hubung gabungan ni. Okey, eh? guna kata hubung gabungan ni je. Yang bawah ni kemudian. Okey, eh? seorang komen satu ayat. Okey, boleh mula sekarang. <tuh> Okay, Nên siết ayat Comment Comment dekat chat đấy Ah jangan lupa setiap uh, ayat tu komen nama masing-masing eh. Ah tulis nama masing-masing. Supaya supaya cikgu tahu siapa yang buat ayat. <coughs> Ayat simple-simple Tak perlu buat ayat panjang Sebab ayat Satu markah je Lagi panjang ayat kamu buat Lagi banyak salah Dah eh Umar sedang memasak sambil mendengar lagu. Betul. Maknanya, sambil tu kenapa kata hubung? Sebab sambil tu menghubungkan dua ayat. Menggabungkan dua ayat. Ayat pertama ialah, Ibu sedang memasak. Ayat kedua ialah, Ibu sedang mendengar lagu. Ha, bagus. Kaim. Okey. semua. Kaim. Memulang kat Palatan. Ayat ni kan dia macam tak ada kesinambungan. Tak ada perkait-perkaitan. Apa kaitan tu, tu, laporan dengan memulang kat Palatan? Nah, cuba Kaim betulkan balik. Sebab Tak ada kaitan. Contoh macam ni lah. Contoh macam ni lah. Saya sedang makan ayam serta memancing. Ha, macam tak ada kaitan. Ha, cuba ubah. Kak Imeh cuba ubah ayat ni. Ayat yang baik mestilah ayat yang mempunyai makna. Dan logik. Saya dan ayah saya pergi ke sungai untuk baca ikan. Ya. Ayat ini kita boleh bagi berdualah. lah. Saya pergi ke sungai untuk baca ikan. Ayat kedua ialah ayah saya pergi ke sungai tu macam ikan betul Ibu menyuruh abang membeli barang di kedai tetapi kedai hmm. hmm. dah pantun eh ibu suruh menyuruh abang membeli barang di kedai. Tapi kedai sudah pun tutup. Tapi kedai telah tutup. Hmm. Jangan biasakan guna guna kata penegas pun tu. Ha, pun tu kita banyak gunakan Dal dalam karangan berbentuk cerita ataupun keprihalan tapi boleh guna dalam masalah tapi tak sesuai lah untuk uh, ayat sunnah biasa ni so ni pada dua ayat lah ibu menyuruh abang membeli barang di kedai ayat kedua lah kedai telah tutup Ayah senang mana keretanya. Keretanya tu dekat lah. Nya tu ialah imbuhan. Eh imbuhan pula kata apa benda kan. Nya kan. Nya dapat. Sambil mendengarkan radio. Mendengar radio. Kamu mendengarkan. Mendengar radio. Sambil mendengar radio eh. Saya ingin masak kari ikan. Tapi terlupa untuk beli ikan. Ush. Saya ingin Masak kari ikan tetapi terlupa untuk beli ikan. Boleh, boleh, boleh. <coughs> Okay, apa kait, Okay, uh, biasanya lepas kita tulis poin, kita buat apa? Serta? Membantu? Mangsa? tentang bencana tersebut sukarelawan dia tak buat tak buat, tak buat laporan yang buat laporan ni ialah apa ni a uh, suku apa ni wartawan wartawan itu meliputan tentang bencana tersebut serta membuat liputan di, di kawasan banjir. Nah, ha, dia buat laporan, lepas tu dia buat liputan. Maknanya dia buat, dia, uh, dia apa membaca berita lah. Ha, baru betul lah. Eh? Ahli sukarelawan tak buat berlaporan. Ahli sukarelawan tu lebih kepada kerja-kerja amal atau kerja-kerja sukarelawan yang buat laporan apa semua yang kerja-kerja dokumentasi ni semua wartawan. Yang wartawan lah. Eh? ataupun jurnalis. KKM eh. Iris. Oh nama Iris Sofia ni. Iris seorang yang baik hati dan pandai. Okey betul. Iris suka menu tapi masih belum mahir seperti abang. Okey betul. Ali menonton televisi sambil makan makanan ringan. Makan makan makan. Baik, seterusnya. <coughs> Cuba buat ayat menggunakan kata hubung pasangan relatif yang Okey, kamu edit dekat komen masing-masing kat sini. Ah, ha, edit kat sini eh. Ah, ha, jangan buat new pula. Ah, ha, kat sini edit kat sini ya. Eh. Ha, ah, Umar kat edit kat bawah eh. Okey, boleh buat sekarang guna yang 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 saja bukan okay. lagi Dah <tuh> boleh eh? Saya setiasa menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh cikgu saya. Okey betul. Maknanya kita boleh kita boleh bahagikan ayat ni kepada dua tau. Yang pertama ialah saya saya menyayapkan kerja rumah. Ayat kedua ialah kerja rumah diberikan oleh guru oleh cikgu saya. Okey lagi-lagi. Lagi, -lagi. lagi seorang pun tak apa lagi seorang. Hmm. 我就是这么过。 Ama merupakan seorang pengawas yang berpengalaman dalam menjaga. Okey, Ama. Dalam ni tak boleh jadi kata hubung tau. Dalam ni ada fungsi dia. Ya. Dalam yang pertama ialah sebagai kata seni nama contohnya dia mengambil dia mengambil buku di dalam beg kan dalam yang kedua ialah sebagai kata adjektif sungai itu sungguh dalam so kat sini amma letakkan dalam tu sebagai kata hubung dalam bukan kata hubung eh so kena ubah amma bukan seorang pengawas yang berpengalaman pengalaman dalam menjaga disiplin sekolah. Dalam Maknanya lepas dalam tak boleh kata kerja Dalam aspek boleh Dalam aspek Dalam aspek disiplin murid Dalam aspek uh, penjagaan disiplin murid di sekolah. Ah ha, ini baru betul. Mana ayat ini ada dua. Eh? Amma merupakan seorang pengawas. Amma merupakan seorang yang, ber, yang merupakan seorang berpengalaman. Ah ha, ada dua ayat. Ya. Okay, betul. Ayat pertama ni betul eh. Okey, dah eh. Baik, kita pergi kepada kata hubung pancangan komplement. Bahawa untuk. Okey, eh? kata hubung pancangan komplement bahawa untuk. Okey, boleh buat sekarang. BAHWA dengan untuk. Oh, ramai eh, hey. buat. tips buat ayat guna kata hubung ni pastikan bila kita buang kata hubung tu kita boleh pisahkan kepada dua ayat ha, faham eh ha, tu saya nak, nak uji ayat, ayat kita betul ke salah sebab fungsi utama kata hubung ni ialah dia menggabungkan dua ayat yang berbeza Oh, Umar buat ayat buat ayat lain Umar. Buat ayat yang eh. Ya okay, oh, ayat Umar betul. Lia selalu hadirkan diri. Okey Lia, Lia Nisa. Lia selalu menghadirkan diri. Uh, menghadirkan diri dalam semua acara sukan yang diadakan pada setiap tahun. Ya, okay. okay, jadi Siapa ni yang buat ayat bahawa ni, bahawa ataupun untuk? Banyakkan anggota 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 Kebanyakan anggota sepadan anggota anggota apa ni anggota apa ni yang menjaga sempadan merutul yang menjaga sempadan kebanyakan anggota yang menjaga sepadan menjalankan rondaan di kawasan hutan untuk memburu warga asing yang yang masuk ke sesebuah negara secara haram surat surat rasmi res, keluarga ditakrifkan ha ush tak tepat ayat ni sini Okey macam ni. Ha ah, sini, itu wa wasiat ke wa ah, sini? Wasiat ya. Yeah, ya cikgu. Ya cikgu Ustaz Ah wasiat keluarga saya mengatakan bahawa saya akan dilantik Sebagai CEO, CEO dalam bahasa Melayu apa dia? Eh, uh, ketua uh, something. Ketua Kalau pegawai. English, uh, Chief Executive Organisation eh. Ketua Pegawai Eksekutif, I don't know, CEO juga lah uh, saya tu. Saya lantik sebagai uh, CEO di syarikat keluarga wasiat wasiat keluarga saya wasiat wasiat keluarga saya wasiat keluarga saya, wasiat keluarga saya mengatakan bahawa Oh, bakal takkan wasiat yang kata kan, wasiat bukan manusia. Yang membaca wasiat ialah peguam kan? Betul, peguam kan yang, yang baca wasiat? Ya. Yeah. Uh, peguam. Mengatakan bahawa saya akan dilantik sebagai CEO di syarikat. Di syarikat. Milik keluarga saya berdasarkan wasiat yang telah diamanahkan ah uh, complicated sikitlah yang ni lah sebab nak sama macam apa yang sini masukkan tu Yeah. Hmm. Kami yakin bahawa yang katakan kamu. Oi. Kami yakin bahawa apa yang dikatakan oleh kamu. Okey, ini, ini kesalahan frasa kerja kan. Apa yang dikatakan oleh kamu. Lah, kamu tak boleh. Kamu tu kata ganti nama kedua. Kalau nak gunakan oleh tu, kena kata ganti nombor ketiga. Apa yang dikatakan oleh dia adalah benar. Baru tu. Setiap pagi, saya akan bersenam di taman untuk mengurangkan berat badan saya. Okey. Nisa, pegawai keselamatan diminta untuk mengambil tempat dalam tugas masing-masing segera. Tempat Apa tempat tu? Pegawai ke pengawal? Pengawal keselamatan diminta untuk menjalankan tugas masing-masing dengan dengan apa? Dengan tulus. Pegawai kesemat diminta untuk menjalankan tugas masing-masing dengan tulus. Maknanya dia kena jujur lah kan. Ada ada pegawai kesematan ha, dia main PUBG ha, dekat dalam pondok-pondok guard tu. Eh, nama MML. Itu ada taik, ada waktu-waktu tu waktu, waktu, kena buat rendaan, dia tak bawa rendaan pun. Dia pergi balik rumah lah, pergi lepak lah kan. Maksudnya dia tak telus. Tak jujur dalam pekerjaan. Okay dah eh. Amirul. Darwish. Hari guru diadakan adalah untuk, uh, ni kena tuju tujuan. Tujuan hari guru diadakan adalah untuk menghargai jasa-jasa mereka. Siapa mereka tu? jasa-jasa para pendidik. Jasa cukup. Boleh sangat tempat jasa yang berkaitan semua kontrol. Okey. Bagus. Okey, untuk kata hubung pancangan keterangan tak payah buat. Eh? senang je kan. Okey. Ah tengok ni. Seterusnya kata prafrasa. Siapa tahu apakah maksud pra? Ah pra atau apa dia? Kan pra sekolah, pra sejarah, prasyarat. apa maksud pra? Ah ha, komen sikit komen sikit pra tu apa? Ah ha, Google Google. Ah ha, kalau saya tanya kat kelas, yalah kamu panik tak tahu ni ada handphone internet Google. Ya yeah, bagus Amar Rafiq Sebelum ah ha, pra sekolah sebelum masuk ke sekolah. Pra sejarah zaman zaman sebelum ah uh, sejarah. Pra syarat sebelum syarat. Ah ha, pra tu sebelum. Frasa awak tahu kan Frasa? frasa tu dia ada dua perkataan ataupun lebih. Contoh. Nasi ialah kata. Kenapa kata? Sebab ada satu perkataan. Nasi kandar ialah frasa. Sebab ada dua perkataan. Faham? Okey. Jom tengok yang first sekali, mula-mula sekali. Kata penguat. Ha, kata penguat ni ada tiga. Kata penguat hadapan. kata penguat belakang. Kata penguat bebas. Ha, dia tunggang balik, dia balik sikit. Eh. Dia punya nota ni. Eh. Okay, ingat. Eh. Baik. Kata penguat hadapan ni maknanya dekat Okey, kamu kan tahu tau. Kata penguat ni kita biasanya hadir hadir sebelum apa? Sebelum kata apa? Ha. Kata penguat ni biasa hadir sebelum kata apa? Asyik tahu. Sangat apa? Agak apa. Sungguh apa. Bagus Nisa. Macam Nisa tahu ni? Pandai betul? Ya, kata penguat ni hadir sebelum. Kata adjektif kan? Kalau kamu keliru, ish ni kata adjektif ke eh? Ke kata kerja? cuba kamu letak kata kata penguat. Ha, kalau sesuai itulah kata adjektif. Kalau tak sesuai itu bukan kata adjektif. Ah ha, contohlah kan. Kacak. Sangat kacak. Sesuai kan? So kacak tu kata adjektif. Cuba kalau kita letak kata penguat dengan kata kerja. Makan. Sangat makan. Tak sesuai. So makan tu bukan kata adjektif. Makan tu kata kerja. Kecil. Faham semua okey eh Okay jom tengok Kata penguat depan ni apa dia Terlalu Paling Agak Cukup Makin Contoh Terlalu pandai Paling cantik Agak cekap Apa lagi uh, Cukup manis makin tinggi. Nampak? Kurang kurang pahit. Ah ha, kurang pun kata penguat tau. Ha. Okay, kata penguat belakang pula. Sekali betul nian. Eh, in benar nian. Contoh. Cantik sekali. Tinggi betul. Indah benar. Indah nian. Okey. Jadi faham eh penggunaan kata penghadapan dengan kata penguat belakang. Sekarang kita pergi pula penggunaan kata penguat bebas. Apa maksud kata penguat bebas? Kan? Apa maksud dia? Siapa tahu? Kata penguat bebas tak sama dengan kata penguat hadapan dengan kata penguat belakang tak sama. Ha, siapa tahu? Komen sikit. Macam mana penggunaan kata pungut pengguna bebas ni? Kenapa bebas? Apa yang bebas? Ya, yeah. maksud dia Amar, eh maksud dia Miru macam mana? Ha, Miru tu hampir tepat. Letak tu letak kat mana? Hmm. Baguslah Miru Darwish. Depan boleh, belakang boleh. Contoh. Apa contoh eh? Tinggi sangat tinggi ataupun tinggi sangat. Sungguh cantik ataupun cantik sungguh. Amat besar ataupun besar amat. Nampak? So, kamu ingat lah. Eh? Kata pengat bebas ni ada tiga je. Sangat, sungguh, amat. Sangat, sungguh, amat. Ingat. SSA. Ingat SSA, eh? Stadium Shah Alam. Sangat sungguh amat. Faham eh? Tak ada bahaya senang dia. Okey, untuk kata penguat ni ada soalan tak? <coughs> ada okay, untuk notan, cikgu dah upload dalam website. Kamu tengok boleh eh. Boleh guna sampai next year. Tambah terlalu panjang boleh guna. Okay. Kata penegas. Kata penegas ni benda apa ni? Kau punya pening kan? Kata petugas ni memang banyak tau. Nampak? Memang banyak. Okay. Kata penegas ni maknanya menegaskan frasa predikat. Kah Tah lah. Yang kedua ialah kata penegas yang bersifat bebas. Jua, pun, juga, sahaja, lagi, memang, hanya. Okey. Faham eh? Kata penegas ni ada dua fungsi ya. Eh? Satu menegaskan predikat. Kah. Ta. Lah. Satu lagi dia bersifat bebas. Juga. Sahaja lagi pun jua memang hanya. Okey eh. Okay, contoh ayat menegaskan pasal predikat apa dia? Apa contoh dia? Contoh ayat dia. Siapa tahu? Pernah buat tak? Nah, try seorang. Kalau kalau pandai buat ni memang hebatlah. Kah. Dah. Lah. komen tu. Tak, mana pun <tuh> kena saya. Eh, bukan itu macam dialog untuk macam ayat cakap, ajuk tu. Boleh? Sebab cuba. Selain amal ni. Kah tah lah. Cuba. Sudah, sudahlah engkau membuli. Sudahlah. Sudahlah engkau membuli lelaki itu. sembahlah. Itu bukan ayat sembahlah tu. Itu namanya ayat cakap ajuk tu. Okey, ayat Ammar Rafiq tu betul. Sudahlah engkau membuli lelaki itu. Betul. Okey, uh, cuba buat ni pula. Tah dengan apa ni Allah? Tah dengan kah. Tah dengan kah. Okey, kah senang je. Kah macam ayat tanya je. Contohnya kan. Apakah yang kamu bawa dalam beg plastik itu? Ha, itu je. Kan. Kalau tah ni susah. Tah ni kita banyak gunakan dalam uh, bahasa melayu klasik kan. Tah ni. Ha, siapa tah yang suka membuang sampah di sini? Ha, Maksudnya tah ni uh, zaman dulu tah ni ialah lah. Kan. Bila tah agaknya dia akan hadir ke sini kan. Ha? Ha? tah dengan lah lebih kurang lah. Okay eh. Okay kalau juga pun kamu tahu kan. Ha, contohlah. Mazlan pun terlibat dalam sindiket pemandangan manusia. Apa lagi? Apatah lagi hidup kita yang sara. Apatah. Apatah lagi. Ya, eh, ini cuba betulkan. Apalah. Apalah apatah nasib hidup kita yang sengsara ini ya. Baru betul apalah nasib hidup kita yang sesara ini kan. Bawa betul kan penggunaan dia. Okey, bagus. Okey Okay eh? So far okay eh? faham eh. Akah dengan ekah eh, tu lebih pada ayat tanya tau. Tekah kan. Eh? Apakah, bilakah, siapakah. Tah dengan lah ni sama je penggunaan dia. Okey eh? faham eh. Okey, kalau dah faham siapa Siapakah dia betul? Okey, kata nafi. Kata nafi ni ada dua je. Bukan dengan tidak. Apa beza dia? Bukan ni menafikan frasa nama. Tidak menafikan frasa kerja contoh macam ini. Okey dia kata bukan tadi menafikan frasa nama kan contoh. Syafiq bukan adik saya. Nampak tak? So bukan ini menafikan frasa nama me. adik saya tu frasa nama faham? Okey kalau tidak pula menafikan frasa kerja. Tidak eh. Dia tidak pergi ke sekolah. Kan? So, tidak tu menafikan frasa kerja, nampak? Pergi kan frasa kerja, kan? Betul? So, tidak tu menafikan frasa kerja. Faham? Kering-kering. Faham eh? Okay, KM cuba buat ayat bukan. Ha, Spontan je, senang je. Bukan. Ingat, bukan menafikan fasa nama. Lepas bukan tu mesti fasa nama. Ha, cuba. Ha, cuba buat ayat bukan. Okay, Umar. Kenapa kamu tidak hadir ke sekolah? Betul. Hadir tu kata kerja. So, tidak tu menafikan frasa kerja. Bagus. Okey, Umar. Cuba buat ayat bukan. Bukan yang menafikan frasa nama. ah, bukan. Cuba buat. Lebih kurang cikgu je barang itu bukan hak milik saya. Bagus. Hak milik tu fasa nama. Ah bagus. Pandai-pandai. Hak milik saya tu fasa nama eh. Itu baik semua. Okey faham semua? Penggunaan bukan dan tidak ni faham? so bukan tidak tu kata nafi eh. Okey semua clear. Alah, ha, lepas kita dah master semua morfologi ni baru kita boleh buat jap, Baru kita boleh buat latihan. Latihan apa? Latihan morfologi dan juga latihan penyuntingan. Kan kalau kita terus buat latihan penyuntingan kan. Cari kesalahan bahasa kan. Kita tak baca lagi nota-nota ni memang tak boleh buat. Ha, so kita kena tadi semua tu. Okay clear. Okay, kata bilangan eh. Kata bilangan. Allah ni Allah. kata bilangan ni pening sikit lah. Banyak eh. Walaupun kecil ini dia punya nota tapi nak terangkan dia. Allah, panjang lebar eh. Kata bilangan ada banyak gelas. Kata bilangan tentu. Tentu tu maknanya Kita boleh kira Kita boleh kira eh Kan Maknanya kiraan dia tepat Accurate Fix Fix amount Satu Seratus Seribu Sejuta Bilion lah Benda kan Kita boleh kira Okay eh Itulah kata bantu Eh kata bilangan Tentu kam eh kalau kata bilangan tak tentu tu macam mana tak tentu tu maknanya bilangan bilangan dia tak tahu berapa dia hanya agak-agak ataupun anggaran saja beberapa sebahagian semua seluruh segala segelintir, segenap, sebilangan, sekalian, para, berbagai-bagai. Ah, ha, so, boleh beza eh? Kata bilangan tentu dengan tak tentu. Okay. Kalau okay, next. Kata bilangan himpunan. Kata bilangan himpunan ni macam mana pula ni himpunan ni? Berpuluh-puluh, Beratus-ratus, ada ada dash, berpuluh-puluh, beratus-ratus, beribu-ribu, berbelas-belas, okay. Kalau kata bilangan pisahan, ha, ini je. Tiap-tiap, eh, masing-masing, setiap-tiap-tiap. Setiap keluarga akan menerima ganjaran ber, berjumlah. Tiap-tiap rumah. Akan menerima bantuan banjir bernilai RM1,000. Okey, ya? Eh? Ah, Haa, tak apa-tapa. Apa. Nanti saya bagi balik tau. Ada, ada, ada. Okey, selanjutnya. Kata bilangan pecahan. ah. Senanglah pecahan macam mat-mat-mat. 2 per 3, 1 per 4, 1 per 2. ah, ni senang-senanglah kan? Last sekali kata bilangan tingkat. Tingkat level, level, level. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, ke sepuluh. Ha. Okay, faham semua eh? Kata bilangan? Ada tak yang tak faham kat sini? Faham eh? Ha. Kalau nak buat ayat pening yang banyak sangat ni, eh. tak sempat lagi setengah jam ni nak habis. Okay eh? Semua clear? Kurs? Kalau tak faham, tak apa tanya je. Jangan risau. Jangan malu. Banyak, banyak. Saya pun mengantuk mengajar ni. Ini tak sihat ni. Eh. <tuh> Sekarang ni mesti ada banyak penyakit kan. Sekarang ni kalau kita demam kan, ah kita kena buat macam, -macam test kan. Risau kita ada simptom influenza A lah, COVID lah kan. Apa lagi yang baru ni. Yang baru ni ada penyakit cacar monyet lah. Kan ada yang apa ni? Kita kena check kita punya kahak ni, kalau ada simptom TB lah macam-macam penyakit kan. Risau. Ha, monkey Pop Cacar Monyet nama dia Kata bantu eh ha, Ni senang ni kan Cukup banyak Banyak belajar lah kata bantu ni Kan 2 minggu lepas dia ajar kan Kalau nak buat rumusan Kalau kata bantu tu Biasanya Fokus apa Ingat tak Kalau dah ada kata bantu Dia fokus apa Kalau rumusan ha, Tolong jangan hamper dengan cikgu eh baru belajar dua minggu lepas ni. Kalau dalam bahan tu dia ada kata bantu fokus apa, tentang apa? Ah, ya Allah, hang ingat lupa ke ni? Ah, Nisa, Kaif masuk ha ni? Kan, kalau rumusan kan ada bahan satu, bahan dua, bahan tiga kan? Ah, contohlah yeah. bahan satu. Ah, kalau contohlah bahan satu kan petikan dia bagi artikel Kalau banyak kata bantu Kat situ kan Maknanya apa dia punya Fokus soalan Kepentingan Boleh juga Selain kepentingan Apa dia uh, Untuk isi dia Untuk cari isi uh, Fokus soalan dia Tentang apa Selain kepentingan Kalau ada banyak kata bantu Faedah Sama faedah Kepentingan sama Faktor tak Bukan faktor Faktor hmm. Ya, yeah, amat betul. Amat jawab dah. Langkah atau cara, kan? Ha, kalau ada kata bantu, kebiasa kebiasaannya langkah ataupun cara. Haruslah, mestilah, perlulah, wajarlah. Kan? And then ada pihak. Pihak kerajaan, pihak swasta, media masa, kementerian. Uh, uh, benda libatan, jabatan, jabatan pertanian lah. Apa semua, kan? Okay, yeah. Nah, itu kata bantulah tahu kan. Kita nak ulanglah. Telah, sudah, baru, pernah, sedang, masih. Ha, ini kena baca sendiri lah eh. Okay, next kata arah. Ini ramai yang tak tahu tau. Kata arah. Kata arah ni benda apa ni? Menyatakan kedudukan atau hala satu benda atas belakang dalam depan gilir hulu. Banyaklah. Contohnya. Oh, agak ni. Alamak, tunjuklah. Atas antara belakang dalam depan hadapan gilir hulu luar penjuru, sudut, seberang, sisi, tengah, utara, selatan, timur, barat. ah ha, itu semua kata arah. Eh? Ha? Hilir hulu. alamat mana nak beritahu eh, hilir hulu ni? <tuh> hilir hulu. Alam macam uh, sungai. Kan ada arah hulu ada arah ke hilir. Tahu kan? Okey, jadi kata arah. Kata arah ada soalan tak? Takkan ni. Okey eh. Search lah cikgu. kem sini Okey eh Hmm, okey. Okey, kalau kita kaitkan hilir hulu ni kan uh, dari segi aliran sungai kan. Uh, kalau uh, hulu ni dia permulaan sungai tu mengalir. Ah uh, hil uh, hulu tu, permulaan sungai tu mengalir daripada kawasan tinggi kepada kawasan rendah. Kan macam kamu tahu kan sungai ni dia berpunca daripada hulu. Tak pernah jadi ya. Ammar Rafiq, uh, sungai tu berpunca daripada mana tu Ammar Rafiq? Okay, kan Ammar Rafiq kan daripada sungai kan? Daripada mana punca sungai tu kat, daripada mana? Ah, ha, terjun kan? Terjun tu daripada, daripada mana? Daripada atas apa? Atas? Atas bu? ah ha, terbukit kan ah ha, terbukit ha, terbukitlah hulu sungai dan kemudian dia akan berakhir kepada dia akan berakhir di hilir hilir tu ialah pengakhiran sungai kan dekat hilir tu dia akan uh, bercantum dengan laut ah itu ha, ada hulu hilir <tip> tapi kalau kita tengok dalam kamu dewan hulu pun ada maksud lain juga kan ah ha, hulu tu maknanya uh, apa kita panggil a uh, dia macam bahagian kepala macam bahagian kepala senjata lah ataupun bahagian kepala macam bahagian apa parang hulu uh, parang Okay eh cikgu rasa macam pernah belajar kan dekat dalam apa subjek geografi dia belajar kan uh, belajar ada pengguluh kampung lain pula. Pengguluh tu nama pengguluh. Kalau hulu menerima api tanpeng, dia dah jadi lain. Dia nama dia jadi ketua. Pengguluh tu maknanya ketua. Ketua lah. Saya dah lama tak belajar geografi. Lama dah. Last saya belajar geografi kan tahun 2000. 2010 kot. Jelas saya belajar, belajar geografi. Lama dah. Tak ingat lah. Ha, kalau bahagian hilir kan, hilir sungai nak dekat dengan laut kan, ha, dia punya air sungai tu dah seakan-akan kebiruan macam warna laut. Pernah tengok kan? Ha, bila sungai tu nak dekat ke air laut, warna dia macam ni. Lah Jangan tengok-tengok. Hmm, tak ada gambar pula. Ah, nampak ni. Ah, ni lah dia lah. Ni nampak kan? Bila air air uh, sungai ke hilir ni, nak menghala ke laut ni, dia air dia kebiruan. Dia mengikut uh, warna air laut dah hari ni macam belajar macam belajar geografi pula eh. Sisi tengah. Ah, tak tak tak. Si asing-asing sisi lain. Sisi ni dekat tepi. Tengah-tengah lah. Sisi tepi. Contohlah adik duduk di sisi ibu. Sisi tu bahagian tepi. Tengah-tengah lah. Okay, faham lah. Ha? Umar. CC tu side-side. Ha, Tengah-tengah sentuh. Ha, ah, tak, dia memang typo sikit nota ni. Sorry eh. Tak ada koma kan. Okay, banyak lagi nak kena cover ni. Wah. Okey, kata majmuk ni dah belajar kan? Siapa yang follow cikgu, dah beberapa kelas Januari dah dah, dah belajar kan? Kata majmuk, kata ganda. Tu siapa kau ni? Dia ya. Dia kelas. Ha uh, ya. Yeah. Ha uh, ya. Yeah. Uh, Kejarlah saya dekat ni ya. Saya tengah drive kerja saya kau balik. Ah, uh, betul ya. Okey, okay. kata majmuk ni apa dia? Okey, kata majmuk ni ialah gabungan dua perkataan untuk membentuk makna yang baharu. Faham? Contoh macam ni. Alat. Alat tu dia alat. Alat tu maknanya benda atau perkakas. Apakah maksud tulis? tulis kan menulis dengan menulis menggunakan tangan lah kan Atau menggunakan pen lah kan so kalau kita gabungkan alat tulis dia akan membentuk makna yang baru faham ataupun contoh lain lah kita ambil anak angkat anak tu anak lah kan angkat tu ialah perbuatan mengambil barang menggunakan tangan, mengangkat barang, mengalihkan barang, mengambil barang. Tapi kalau kita gabungkan anak dengan angkat, dia akan membentuk makna yang lain, makna yang baru. Anak angkat tu apa dia? Anak angkat tu bukan maknanya bukan anak yang sebenar lah kan? anak jagaan. Ah okay, eh. Itu maksud kata majmuk. Okey. Kata majmuk ada Tiga Tiga, tiga bentuk eh. Bebas istilah khusus maksud kiasan kalau bebas ni maknanya dia lebih kepada istilah umum alat tulis buku latihan campur aduk derma kilat ambil alih kalau istilah khusus kita gunakan dalam bidang pendidikan garam mineral deria bau bahan api baja kimia akar tunjang Ah, ha, contoh, contoh lah, garam mineral tu lebih dumber. Garam mineral. Ah, ha, contoh lah, bidang geografi. direbau bau, bidang apa? Sains. Bahan api, bidang apa? Kimia, contoh. Bahasa kimia, kimia. Ayat ketunjang, bidang ah, uh, biologi. Ah, ha, faham? So, setelah khusus, kita gunakan dalam bidang pendidikan. Okay, kalau kiasan ni, apa dia? Simpulan bahasa. Anak angkat. Gaji buta otak. Oh ni otak ni, otak udang sila, otak udang. Isi hati, kepala batu, buah hati. Apa lagi? Putih mata. ah ha, itu semua ialah simpulan bahasa. Okay, last sekali ialah kata majmuk mantap. Kata majmuk mantap ni ialah kata majmuk. Di mana perkataan tu dieja rapat. Faham tak? Ha, kalau kata majmuk atas ni kan, bebas, istilah khusus, Masuk Semua dia ejer jarak. Tetapi hanya ini saja yang ada ejer rapat. Ada berapa sebenarnya yang rapat ni? Yang mantap ni ada berapa? Ada, 15 saja. Only 15 eh. Ada 15 saja yang kamu kena hafal. Tunggu, Ah, betul. 15 antarabangsa, sukarela, beritahu, seorang semua ada 15 saja. Kata majmuk mantap. Faham eh? Ah ha, tengah hari ni kena jarak. Ha, sebab tengah hari ialah kata majmuk istilah bebas. Mereka jarak eh? Okay. Kata ganda. Okay, kata ganda pula eh. Kena cepat ni. Kata ganda ada tiga jenis. kata ganda penuh. Makna perkataan tu penuh lah. contohnya, anai-anai, besar-besar, tiba-tiba, makan-makan, mata-mata. Penuh kan ejaan dia? Okey, kata ganda separa. Separa tu maknanya separuh. Separa, separuh. Apa yang separuh? The daun. Ha, separuh kan? Lelaki, le. Sesiku, se cinta mencintai nampak ni ada men ni ada i sepatutnya mencintai mencintai tapi dia separuh saja cinta mencintai tolong menolong nampak yang ni tak ada men kan apa lagi bantu membantu kan nampak separuh eh berentak berentak tu dia punya cara bacaan dia ada alunan huruf vokal ataupun alunan huruf konsonan. Kuih, muih. Sayur, mayur. Gunung, ganang. Simpang, sio. Mandi, manda. Anak, pinak. Sudah mara. Dia punya bacaan dia macam ni. Kuih, muih. Sayur, mayur. Gunung, ganang. Ha, itu ialah kata ganda beren, berentak. Okay, faham kan eh semua? Kata ganda? Okay. Okay. Nak habis, nak habis, lah, habis Okay, semua zakat ni okay eh Macam Blur je ni okay eh Amal okay mah? Faham mah? Okay, sikit lagi eh Kena ingat Amal kena ingat Kena bafat, kena hafad cikgu boleh hafal, macam cikgu boleh hafal? Sebab cikgu dah ajar benda ni, benda yang sama ni bertahun-tahun. Bertahun-tahun dah. Memang cikgu hafal lah. Kata tunggal. Kata tunggal tu apa dia? Ingat tak cikgu tahu? Tak ada imbuhan. Tak ada pemajmukan. Tak ada penggandaan. Ada ha, kata tunggal lah. Single word. Ha. Okay, contohnya apa dia? Tak ada kat sini eh. Ikan. Makan. Jalan. Tidur. Kan? Kalau. Uh, apa ni? Berjalan. Berjalan bukan kata tunggal. Sebab ada imbuhan ber. Jalan-jalan. Bukan kata tunggal. Sebab ada dash jalan-jalan makan angin bukan kata tunggal sebab ada beberapa perkataan. Ah ha, faham eh? Ha, kata tunggal satu perkataan dia. Okey. Yang kedua. Semua akronim ni nak, lah. semua akronim. Akronim tu short form lah. Short form. Semua akronim ialah kata tunggal. Ha, contohnya LPM, KPM, PJSK, apa lagi ni? Taska. Taska tu benda. Taman asuhan kanak-kanak. Kugiran. Kumpulan gitar rancak. Purata. Pukul rata. Apa lagi eh? Pro 2. Proton. Petronas. Proton. Perusahaan Otomobil Nasional. So, ingat eh, kata akronim semua kata tunggal. Okay, faham semua eh? Tunggal senang je, takkan, tapi takkan tanya dalam exam lah, Tunggal ni. Sebab senang sangat. Okay, so far ada soalan tak untuk kata tunggal? Okey saya ni okey eh. Okay, last kali eh last okay. Kata terbitan. Apa maksud kata terbitan? Apa dia? Hmm. Kata terbitan apa dia? Perkataan yang ada Ada apa? Bagus Nisa. Yang ada imbuhan. Kita ada berapa imbuhan kelas? Dalam kata, -kata ni ada berapa imbuhan? Ya betul Amar. Okey Amar, imam pertama, imba, imam pertama pengen apa? apa? Imbuhan apa? Awalan bagus. Yang kedua? Apitan. Yang ketiga? Akhiran. Sebenarnya ama ada satu lagi ama. Awalan dekat depan kan? Apitan dekat depan dan belakang. Kalau akhiran, dekat belakang. Satu lagi kat tengah-tengah. Cuba tahu. C apa? Ya, yeah, amal sisipan Ingat tak, apakah empat imbuan sisipan? Ada empat je ha, Apa dia imbuan sisipan? Ada empat je, ada empat je Tapi tak ada kat sini eh Al Er Em. Um, in. Al, er m um, in nah baru ni keluar dekat uh, apa ni soalan peperiksaan ujian SPM negeri Perbinau. Okay, eh. <coughs> Ah nampak ni. <tongan> Tengok semua. Senaraikan empat kata imbuhan sesipan. Ah memang jam mudah-mudah cikgu ni. Semua tak tahu Ada empat tadi kan? Ada empat kan? al <tongan> er erm dengan in. Ah, contohnya ni. Si nambung. Dia punya imbuhan sifat ialah in. Ha, kalau kita buang in jadi sambung. Yang kedua. Kemuning. Dia punya imbuhan sifat ialah em. Um. Em. Um. Ha, kalau kita buang em um jadi kuning. Lagi, lagi. Semerbak. Ah, ha, dia punya imbuhan sifat adalah em. Um. Em um, eh. Kalau kita buang em um jadi serbak kelopak dia punya sifat ialah er. Kalau kita buang jadi kopak. Lagi satu ialah nah ni serabut er. Kalau kita buang er jadi sabut. Ah itu dia. Contoh imbuhan sisipan. Al er in. Ah ha, kena ingat eh. Okey, faham semua ya? Sisipan al er am ni. Ah ha, baru tahu kan? Ah ha, solat SPM pin dah keluar dah tahun ni. Baru keluar ni. Bulan lepas lah baru keluar. Eh, bulan lepas ke? Bulan ni, bulan ni. Minggu pertama bulan sembilan dah keluar. Okay. Itu negeri, negeri Penang. kalau negeri lain tak tahulah bila uh, keluar keluar ke tak sesipan ni. Okay, yang lain kamu tahu kan? Kalau imam orang tahu kan? Ha, ah, tak payah ulang lah ni. Pe... Pem, pen, peng... Peng... Kan? Semua tahu kan? kalau imbuan awalan kata kerja biasa kebiasaannya me mem kan ber kalau imbuhan awalan kata orang kata adjektif ter se kalau akhiran kata nama an wan budi apa ni uh, bangsawan budiman seniwati patrotisme okey eh, lahiriah kalau kekepitan apitan apa dia? Ha, ada dua lah. Dua imbuhan serentak. Pe-an. Pem-an. Pembangunan. Pen-an. Kalau kalau apitan kata kerja. Men-kan. apa ni men-kan ni? Ha, uh, melakukan. Men-kan. Menceritakan. Apa lagi eh? Berkan beralaskan dikkan uh, ha, kan? eh dijalankan ah tentu tahu lah kan ulang dah dia yeah, memperkenalkan ah ha, okey baik ya eh? jadi selesailah sudah morfologi ni eh tapi sebenarnya ini nota ringkas je sebenarnya banyak lagi yang kamu kena tahu And at least kamu adalah tahu sikit. Okay. Yeah. Nak tahu lebih lanjut, kamu kena beli buku rujukan. Ini yeah, buku rujukan eh. Cikgu ada jual buku rujukan. Kalau nak beli, boleh hubungi cikgu lah. Tak salah. Buku tu cikgu yang tulis sendiri. Bersama dengan guru-guru di seluruh Malaysia lah. Bukan cikgu tulis orang. Kalau nak beli buku cikgu tu, abang boleh kata cikgu lah. Satu suku kata tu, tu untuk kata tunggal. Ah, ya betul? You. You nama ikan eh? You. Ikan you. Ru. Tu nama pokok. Pokok ru. Ya tu kata pembenar. Ya. Ya saya? Ya. Ha. Ah. Itu pun kata tunggal lah tu. Ha. Kalau tak percaya, kamu tengok dekat PRPM. Ah, ha. You ialah sejenis ikan laut jerung. Kalau ru pula. Ha, ru tu simbol bagi simbol kimia bagi rutinium. Ataupun sejenis pokok. Pokok ru dahulu kan? Pokok yang hantu sehingga tu. Pokok langsui. Haru lain. Itu lagi ialah ia. Ya ia tu uh, membenarkan, uh, membenarkan suatu lah. Membenarkan satu. Okay. Ya, faham eh? Ya? Okay. Baik. Selesai. Jadi minggu depan kita akan sambung soalan penyuntingan dan kalau sempat kita akan buat bahagian sintaksis bahagian ayat. Okay. Kita kena buat ulang kaji lah. Sebab sekolah kamu exam bulan Apa ya? Bulan 11 kan? Eh? Bulan 11 dah exam kan? Okay Jadi kita lebih kurang ada Lebih kurang lagi Sebulan lebih lagi Right eh? So cikgu harap Ilmu pada hari ini Dapat memberikan manfaat Kepada kamu semua Okay Jadi Kita sambung minggu depan Okay oh, sekejap Lupa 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 Tenden Kalau ada apa-apa soalan tentang BM tanya cikgu. WhatsApp je cikgu nak lah. Okay semua, terima kasih semua untuk hari ini. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye bye. <coughs>